oleh Kementerian Belia dan Sukan Malaysia hanya di Rakita 107.9 Music Paling Lit. Dan special hari ini untuk episod Akar Muda, kita bersama-sama dengan Puan Wan Nur Afzan Wan Mahadi. Beliau merupakan seorang pengarah di Akademi Kejurulatihan Kebangsaan. So, hari ini kita nak borak-borak pasal Sukan Olimpik, Wanita dan Sukan. So, kita nak tanya kepada Puan Wan Nur Afzan, kenapa pentingnya pelibatan wanita di dalam sukan dan apakah situasi ataupun inisiatif semasa di peringkat antarabangsa? Pelibatan wanita dalam sukan di peringkat antarabangsa, saya melihat dari segi global view ya, pada siri Tokyo 2020 Olympic, kita telah mencapai gender equality sebanyak 49%, di mana hampir 11,000 orang atlet terlibat secara langsung qualified ke level Olympic. Dan jika dibandingkan dengan Rio de Janeiro Olympic 2016, seramai ataupun sebanyak 45% pelibatan dan 44.2% di London Olympic 2012. Perkara ini dilihat tercapainya hasrat United Nations mengenai pelibatan wanita dalam sukan untuk Generation Equality Initiative yang melibatkan ekosistem sukan secara amnya. So di sini of course penggalakan pelibatan wanita dalam kepimpinan sukan. Contohnya sebagai seorang atlet, sebagai seorang jurulatih, kepengadilan, berpersatuan dan juga pentadbiran sukan. Dan perkara ini kita lihat secara yang boleh kita rumuskan bahawa wanita di luar sana sepatutnya menggunakan peluang bersukan, kerana dunia pada masa sekarang tidak membanding bezakan pelibatan baik dari segi wanita ataupun lelaki dalam bidang kesukanan. Dan perubahan attitude di kalangan wanita harus diaktifkan melalui pendekatan gender equality ataupun perkara-perkara yang terlibat dari segi pendedahan mengenai sukan. Rakita 107.9 Music Paling Hit. Rakita 107.9 ataupun stream online di rakita.my. Kita tengah borak-borak dalam segmen Akar Muda pada kali ini bersama-sama dengan Puan Wan Nur Afzan, merupakan pengarah di Akademi Kejurulatihan Kebangsaan. So kita nak tanya sikit, boleh tak Puan terangkan berkenaan perkembangan pelibatan wanita di dalam sukan di Malaysia? Perkembangan pelibatan wanita dalam sukan di Malaysia, dia terbahagi kepada tiga lah ya. Pertama iaitu mengenai wanita dan sukan prestasi tinggi, kompetitif. Yang kedua, wanita dalam sukan masa. Dan yang ketiga, wanita dan kejurulatihan. Dari aspek wanita dalam sukan prestasi tinggi ataupun kompetitif, di peringkat level Malaysia, kita tidak mempunyai masalah ketara. Walau bagaimanapun, kami di Institut Sukan Negara melihat bahawa penambahan perbaikan perlu dilakukan, di mana seharusnya keseimbangan dalam pendidikan atlet-atlet ke arah saintifik perlu berlaku di antara both gender. Bagi sukan masa pula, ruang dan peluang masih terbuka luas, di mana dalam kategori ini di Malaysia kita masih di bawah penggalakan pelibatan dalam sukan. Namun bagaian usaha telah kita wujudkan melalui program-program yang berwujud di Jabatan Belia dan Sukan Negara, di Kementerian Pendidikan Malaysia sendiri, di Kementerian Kesihatan sendiri pun telah wujudkan kepelbagaian program untuk bersukan dan berfizikal aktiviti. Perkara ketiga adalah melibatkan jurulatih wanita di Malaysia. Dengan adanya kepelbagaian pendekatan, kita sebenarnya memberi galakan yang lebih luas kepada wanita yang berada di luar sana, ditambah juga kepada pendekatan menggunakan bekas-bekas atlet, baik bekas atlet negeri ataupun atlet kebangsaan, untuk menjadi jurulatih baik di peringkat akar umbi maupun di peringkat level yang lebih tinggi. Usaha ini sedang berlaku dan insyaAllah kita jangkakan kesamarataan ataupun gender equality dapat berlaku dalam masa 2 sehingga 3 tahun
yang akan datang bersama-sama dengan jurulatih lelaki. Rakita 107.9 Music paling hit. Kembali lepak untuk segmen Akar Muda pada kali ini. Of course di Rakita 107.9 Music paling lit. Saya Bob kat sini bersama dengan Puan Wan Nor Afzan yang merupakan pengarah di Akademi Kejurulatihan Kebangsaan. Kita nak tanya pandangan Puan mengenai penglibatan atlet dan jurulatih wanita pada temasya Olimpik Tokyo 2020 pada kali ini. Penglibatan atlet dan jurulatih wanita pada temasya Olimpik Tokyo 2020 ni tidak dapat disangka lagi. Julung-julung kali berlaku, iaitu pelibatan 18 out of 30, 18 per 30 adalah datangnya daripada kumpulan wanita, iaitu dengan equivalence to 60% pelibatan wanita secara khususnya untuk Sukan Olimpik 2020. Jika dibandingkan pada Rio 2016, hanya 15 daripada 32 orang atlet, iaitu bersamaan dengan 47% wanita dalam Sukan Olimpik. Perkara ini tidak dapat disangka lagi, dan saya rasa penonton-penonton di luar sana pun melihat bagaimana aksi wanita-wanita besi negara kita seperti Nor Dabithah Sabri yang telah sebenarnya menjulang nama Malaysia di peringkat antarabangsa, di peringkat Olimpik, bahawa Malaysia juga merupakan kuasa besar dalam sukan-sukan seperti diving. Di samping kuasa besar dalam sukan-sukan seperti non-Olympic sports, for example squash, bowling dan sebagainya, wushu dan sebagainya. So ini adalah sesuatu yang boleh kita katakan membanggakan rakyat Malaysia secara khasnya, dan telah memberi satu penyatuan bahawa women can be a better than others. Okay. Rakita 107.9 Music paling hit. Rakita 107.9 Music paling lead. Korang yang berada di luar kawasan, jangan lupa dengarkan kita orang secara online di rakita.my. Yes, geng. Akar Muda kali ini kita lepak-lepak untuk borak-borak pasal sukan Olimpik, wanita dan sukan. Bersama-sama dengan kita merupakan pengarah di Akademi Kejurulatihan Kebangsaan, iaitu Puan Wan Nor Afzan. So kita nak tanya kat Puan, apakah pendekatan yang sedang dan telah dilakukan oleh pihak ISN dalam memastikan penglibatan wanita dalam sukan dapat dipertingkatkan? Di antara pendekatan-pendekatan yang dilakukan oleh ISN, of course di ISN ni kami tidak memfokuskan kepada sukan massa, tetapi kami memfokuskan kepada atlet-atlet yang telah terpilih di peringkat Majlis Sukan Negara dan peringkat Malaysia untuk diberi perkhidmatan, baik dari segi perkhidmatan sains sukan yang terlibat. Contohnya kita mempunyai pakar nutrition di ISN, kita mempunyai pakar fisiologi senam, kita juga mempunyai strength and conditioning, suayan fizikal, kita mempunyai psikologis yang setaraf dengan psikologis-psikologis dunia yang lain, dan of course di samping itu juga kita juga memberi perkhidmatan kepakaran dari segi sports medicine. Okay, dan of course sekiranya atlet-atlet ini mengalami masalah-masalah kecederaan, fokus utama kita lebih kepada mengembalikan atlet terbabit return to play. Dan selain daripada itu, untuk department ataupun untuk bidang tugas yang saya pegang ketika ini adalah fokus utama kepada kejurulatihan, di mana kepelbagaian program yang kita wujudkan, baik dari segi program untuk umum ataupun program khas untuk wanita. Rakita 107.9 Music paling hit. Rakita 107.9 Music paling lead. Jangan lupa untuk korang semua stream online kita orang, tambah-tambah yang berada di luar kawasan Lembah Kelang. Okay guys, kita nak tanya dekat Puan Wan Nor Afzan yang merupakan pengarah di Akademi Kejurulatihan Kebangsaan, inisiatif Women
Can Coach oleh Akademi Kejurulatihan Kebangsaan Institut Sukan Negara. Boleh tak Puan ceritakan ataupun terangkan dengan lebih lanjut mengenai inisiatif ini? Di antaranya adalah program tahap 1, tahap 2 dan tahap 3 khusus sains sukan yang kita buatkan khas untuk jurulatih-jurulatih wanita, di mana kita perlu equip ataupun kita perlu memberi ilmu kepada jurulatih-jurulatih wanita mengenai kepentingan sains sukan ataupun bagaimana kita groom atlet kita beside kemahiran-kemahiran sukan untuk sukan spesifik. Kita juga perlu masukkan atau tanamkan di kalangan coaches-coaches wanita kita terhadap kepentingan sains dan perubatan sukan semasa sesi latihan ataupun selepas sesi latihan berlangsung. Kita juga telah mewujudkan Women Can Coach, Coaching Science, Fitness and Health Symposium yang akan bakal berlangsung antara 7 sehingga 10 September secara virtual. Dan untuk program ini, Alhamdulillah telah memberi satu peluang kepada seluruh rakyat Malaysia untuk mendaftar secara percuma, join in the program selama 4 hari dan insyaAllah kita mempunyai 28 speaker di luar sana, baik dari segi dalam dan luar negara, untuk memberi ilmu-ilmu sains perubatan serta sains kejurulatihan sukan yang terkini yang ada di luar sana, yang ada di peringkat antarabangsa, untuk sama-sama dikongsi. Di sini tujuan utama supaya kita sebagai jurulatih yang ingin masuk dalam bidang kejurulatihan sukan perlu tahu, kita juga perlu melihat bahawa latihan-latihan yang diguna pakai adalah latihan yang bersistem mengikut peredaran zaman, mengikut scientific approach dan juga ada impact dari segi atlet tu sendiri dalam melaksanakan sesuatu aktiviti. Alright guys, kita dah sampai untuk ending our session hari ini untuk segmen Akar Muda. Kita nak ucapkan terima kasih kepada tetamu kita hari ini, iaitu Puan Wan Norhauzan yang merupakan pengarah di Akademi Kejurulatihan Kebangsaan, dan kita nak ucapkan terima kasih juga kepada Kementerian Belia dan Sukan kerana membawakan segmen Akar Muda ini. So guys, korang jangan pergi mana-mana, tunggu episod yang akan datang untuk segmen Akar Muda. Banyak lagi benda-benda menarik kita orang nak story dengan korang semua. So chill, terus kekal di Rakita 107.9 ataupun stream online rakita.my. Rakita 107.9, music paling hit.